sebenarnya sholat tarawih ini seperti perkataan roha itu sehat roha. Kalau ulama bahasa menjelaskan diambil dari kata roha tarawih rehat kena sembahyang pula. Artinya kalau satu-satu nak rehat kena sembahyang. Maka kalau ya nak rehat kena sembahyang. Artinya rohani kita nak rehat. Rohani kita nak rehat, kita kena mendirikan salat baru kita tenang. Hati yang tenang itulah hati yang rehat. Kalau hati yang gundah hati yang syughul, masghul sebagainya tidak ada ketenangan. So kita kalau nak cari kerehatan, ketenangan dalam masalah. Insyaallah kita akan. Nah, pertimbangan tazkirah saya malam ini berkenaan dengan amal ibadah kita sama ada sholat, zakat, puasa, haji dan juga amal-amal yang lain. Adakah merupakan tiket ataupun confirmation untuk kita menjadi ahli sunnah? Rasulullah SAW dalam hadisnya ada menyebut tentang tarawih. Qala Rasulullah SAW yuji'ul a'mal yawmal qiyamah fatadi'u shalah fataqulu ana shalah fayaqulu innaka 'ala khair wa taji'u sadaqah fataqulu ana sadaqah wa yaqulu innaka 'ala khair wa yadi'u siyam wal a'mal wa yaqulu ana siyam wa yaqulu innaka 'ala khair summa yuji'u islam wa yaqulu ya rab anta salam wa ana islam. Yang bermaksud Rasulullah SAW telah bersabda, hari kiamat nanti amal-amal kamu akan datang, maka datanglah amalan salat, maka berkatalah ana salat, aku adalah salat, aku adalah amalan salat. Fayaqulullah, maka Allah menjawab innaka 'ala khair. Bagus, baik. Wajib sedekah. Kemudian datang pula amalan sedekah. Maka Allah menjawab innaka 'ala khair. Bagus, baik. Kemudian datang pula amalan puasa. Dan dia berkata, aku ini amalan puasa. Dan Allah juga menjawab innaka 'ala khair. Juga bagus. Dan juga itu juga amal-amal yang lain datang untuk memberi semangat kepada kita. Allah jawab innaka 'ala khair. Summa yuji'ul Islam wa yaqulu ya Rabb anta salam wa ana Islam. Kemudian datanglah Islam. Berkata, ya Tuhan, anta salam. Kau adalah Tuhan yang Maha Jahdul, wa ana Islam, dan aku adalah Islam. Fayaqulullah, maka Allah menjawab innaka 'ala khair. Bagus, baik. Bika yaum a'udzu wa bika a'ti. Dengan sebab itu hari ini aku menerima amalan kamu tadi yang banyak-banyak tadi. Wa a'ti, dan aku memberi balasan. Daripada amalan salat, puasa, zakat dan amalan-amalan lain, Allah jawab bagus. Tetapi bila datang dari Islam, Allah jawab lebih banyak, yaitu Allah menjawab, hari ini aku terima amalan-amalan kamu dan aku akan membalasnya. Maksud ini tuan-tuan, amalan-amalan kita yang kita buat mestilah dalam ruang lingkup ataupun bingkai ataupun dalam keadaan Islam yang tepat.
jelas, yang diyakini, yang ada sumber yang sahih. Ada juga orang puasa, tapi bukan cara itu. Kan? Ada orang puasa tapi makan, minum dia makan tak. Ada orang puasa daging tak makan, ada makan. Dia juga puasa juga disebut. Tetapi puasa itu tidak ikut syariat Islam. Apa dia? Kan? Kalau zaman dulu ada orang puasa 40 hari, 40 malam. Kalau orang Jawa ada pagi dini tak perlu lagi tengah matahari. Puasa juga akan penting, itu penting. Tapi adakah puasa itu yang Islam anjurkan dan mengikut acuan Islam? Jadi puasa ini tidak diterima, tolak. Ini juga salah. Ini juga sedekah. Korban, amal-amal lain, sembelihan kita. Ada yang menyembelihkan si jemalah itu, jemalah ini sembelih juga, kan? Bagi bismillah juga. Tapi niatnya lain. Maka kita keluar dari Islam, maka kita tolak. Itu juga amal-amal lain. Apa juga dalam aktiviti kita harian ini? Mesti di dalam ruang itu ataupun dalam panduan syariat Islam. Kalau hukuman di Malaysia kan? Hukuman sebab yang ada di isu ini, adakah dia ikut syariat Islam? Ataupun kita ikut syariat warisan penjaga? Sebab itu menambah kesempatan. Adakah kesempatan ikut dari syariat Islam? Kalau orang itu membunuh, kita hukum bunuh juga. Adakah hukuman bunuh kita laksanakan ikut syariat Islam? Kalau syariat Islam, kisah, kan? Jenayah kisah itu hukuman juga ada dalam Al-Quran. Sama juga perintahnya dengan puasa. Dalam puasa itu dalam surah yang sama dengan kisah itu. Dalam puasa, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Telah difardukan, kutiba alaikumusiyam, difardukan ke atas kamu berpuasa. Dalam surah yang sama juga, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas, difardukan ke atas kamu qisas. Bunuh balas bunuh, cedera balas cedera. Kan? Kutiba ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatl al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi. Maksudnya sini ayat itu kutiba digunakan pada ayat puasa, kita berpuasa. Kutiba digunakan juga pada ayat kisah, kita tak buat kisah. Maka pelaksanaan undang-undang yang berlaku luar daripada luar lingkup yang Allah syariatkan, maka ditempatkan. Walaupun hukum itu berjalan. Persoalannya adakah Islam atau tidak? Kalau tidak Islam, nanti di akhirat mengikut hadis ini tertolak. Kalau tidak Islam, alhamdulillah diterima Allah. Hukum gantung oleh Islam, bunuh oleh bunuh. Dan ada juga pengucuran kalau dimaafkan oleh akhi, oleh wali dia dengan dia, tentunya. Tapi dalam undang-undang kita hari ini, adakah dia mengikut syariat? Bunuh oleh bunuh juga, tapi gantung. Kan? Ikut syariat Islam, maju. Kita gantung. Adakah dia mengikut syariat Islam? Kalau belum, kita kena tak lain. Kita bukan pemerintah, tapi kita yang memilih pemerintah. Contohnya lah, jelas. Ini Ramadan ada bulan bertakwa. Kita nak menyerah itu sebagai takwa, takut kepada Allah Ta'ala. Bukan kita ikut sampai 1000 tahun. 5-6 tahun mati, 10 tahun lagi mati. Hari ini ada mati. Tapi orang yang suka ada mati masa waktu. Apa yang dibawa ya? Keyakinan dia kepada Islam, keyakinan dia kepada syariat Islam. Bukan kebendaan yang didukung di dunia ini yang boleh membawa dia ke akhirat. Maknanya dalam Ramadan ini kita cuba nak menjaga keimanan kita supaya patuh, tunduk. Islam itu di dalam ulama dalam kitab At-Tauhid Majmu' al-Islam al-Khudu wal-Inqiyad. Islam tunduk dan patuh. Islam tunduk dan patuh. Dalam hadis yang lain, wa ma amartukum fihi fa'alu wa ma nahaitukum anhu fastanibu. Apa yang aku perintah kepada kamu satu perkara, terima, buat. Nabi kata. Dan apa yang aku larang, maka tak ada tanggungjawab. Simple lah dia.